Norvina Hisham kata, grup WhatsApp boleh jadi medium toksik jika tidak dikawal. Hmm, tepat sekali. Boleh, kan? boleh jadi, telah menjadi kan? <laughs> menjadi. Bukan boleh jadi, telah menjadi. <laughs> yeah. Okay, Ustaz. Uh, apa yang Ustaz sebut tu, maknanya lagi sakit jiwa, cikgu ni dah lah kena layan WhatsApp grup ibu bapa. At the same time, kerja kat sekolah pun bertimbun-timbun. <laughs> hmm. Itu belum Itulah. lagi administratif kerja kena key in data mm -hmm. kena isi borang tu isi borang ni sebagai uh, sebab so kita ni sejam, sejam lebih dah sebenarnya saya rasa saya telah menzalimi ustaz ni kan ayo okey saya siang yeah. <laughs> <laughs> tengah hari kan burung-burung uh, okay. kat makan kat belakang rumah ni <laughs> Norvin <Norbin laughs> siap kata grup WhatsApp boleh jadi medium toksik jika tidak dikawal hmm tepat sekali boleh, kan? boleh jadi telah menjadi kan Bukan Kan boleh jadi, telah <laughs> boleh jadi Dan di Malaysia ni Ustaz Dah mula bercakap tentang the last generation uh, Khususnya contoh Pelajar-pelajar Dajah 1 Yang baru masuk Dajah 1 tahun lepas Belajar Januari, Februari Dah sekolah tutup March kan? Dan uh. tahun ni tak boleh masuk sekolah lagi Buka March tu pun belum tentu lagi Kalaulah COVID-19 tak menular bertambah So, apakah yeah. peranan dalam circle of control ibu bapa kan, saya tak nak cakap hmm. pasal kementerian pendidikan sebab saya dah cuba contact tapi tak dilayan, tapi kita tag dia malam ni supaya dia boleh tonton insyaAllah supaya kita dapat, kalau tak boleh bantras pun dipanggil control damage ke arah uh, the lost generation okay. saya pun sebenarnya uh, berharap agar topik pendidikan ini kita uh, cuba move forward iaitu Rather than kita sentiasa fokus kepada masalah, uh, kita fokus kepada apa sisi positif yang kita boleh buat. Sebab kita tidak mahu stres mak ayah yang bertimbun-timbun ekoran masalah demi masalah yang kita bincangkan itu menyebabkan ibu bapa rasa putus asa dan itu akan memberi kesan kepada anak-anak lah kan. Sedangkan pada pandangan saya, ini adalah ruang yang kita boleh gunakan untuk menghasilkan apa yang tidak boleh dihasilkan dalam norma sebelum ini. Okey? Hmm. Uh, bagi saya yang uh, yang pertama, the lost generation ini uh, sebelum berlaku Covid-19 ah uh, dalam salah satu mesyuarat ketika saya dalam jawatan kuasa, saya pernah uh, highlightkan tentang hal ini dan saya juga pernah uh, tulis beberapa kali dekat uh, Facebook page saya. Berkenaan dengan risiko learning poverty So learning poverty wow. ini uh, Miskin pembelajaran ini terjadi Apabila secara definasi dia Bila mana kanak-kanak itu mencecah usia 10 tahun Lebih kurang Mereka masih lagi belum boleh membaca Dan menulis yang asas Dan ini telah terjadi sebelum COVID-19 lagi Puncanya pelbagai Of course salah satu daripada punca utamanya adalah kemiskinan yang uh, menyebabkan uh, tidak ada akses kepada pendidikan itu. Tetapi satu lagi faktor yang perlu kita ambil kira yang membawa kepada miskin pembelajaran learning poverty ini ialah apabila salah reka bentuk design pembelajaran tu kurikulum kita yang memaksa budak-budak untuk sudah boleh membaca ketika darjah satu bila kita paksa budak-budak sudah boleh, perlu boleh membaca semasa mereka dajah satu ada yang boleh dan ada yang tidak boleh maka kemiskinan pembelajaran boleh terjadi ketika pelajar ada sekolah tetapi mereka tak boleh cope dengan benda ini kerana for some reason kegilaan kita yang mendesak budak-budak untuk mereka itu boleh membaca pada umur yang sebenarnya kognitif mereka kebolehan otak mereka belum lagi sampai kepada umur tersebut. Um itu sudah berlaku sebelum Covid-19. Jadi bila Covid-19 berlaku, saya mungkin pandangan saya tidak begitu popular, tetapi Covid-19 telah menjadi peluang membunuh model-model pendidikan tak berguna yang telah kita keluhkan sebelum ini. Yang memang dah ada masalah sejak sekian lama yang menyebabkan saya lari ke Finland. Saya saya nak cari jawapan kepada kenapa macam mana nak perbaiki benda ni. Sebab bagi saya kalau pelajar-pelajar lost generation terjadi kerana mereka tak bersekolah, saya mudah nak faham dan kita nak dapatkan bantuan mudah. Saya tak, saya tak taklah kata mudah tepi jari, tapi kalau kita cakap ke orang, saya perlukan RM1000 untuk membantu pelajar ni bersekolah. Orang terus nampak, oh kesian budak tak sekolah, kita kena bantu mereka supaya mereka boleh sekolah. Tapi bagaimana kalau masalah itu terjadi di kalangan pelajar yang bersekolah? Yeah. Tapi sebab sistem dia problematik, curriculum dia bermasalah, maka dia menatijahkan masalah yang lebih rumit. Contohnya, graduan universiti tempatan, 81% berhadapan dengan communication problem untuk Correct. bekerja setuju. Ini bukan bercakap tentang orang yang lost generation. Kita bukan bercakap dengan orang yang tidak ada akses kepada pendidikan. Budak ni masalah. Masalah. Kesian tak? Ingatkan pandai, dah habis SPM, masuk universiti, <laughs> dapat degree. Tengok-tengok tak, oh, tak pandai. Nak sebut bodoh macam teruk ngat bunyi kan. <laughs> <laughs> Interview ha, tu dia, jadi krik-krik. <laughs> ha, kan? Jadi bayang kesian tak budak-budak selepas mereka dah habis universiti, bila mereka start kerja Baru mereka perasan rupanya mereka tidak kompeten. Kesian tak pelajar-pelajar kita? Dapat straight A SPM. Matematik. Tapi bila pergi ke luar negara, belajar dengan international community dalam universiti dekat UK, dekat Ireland, baru tersedar. Matematik very poor. Sebab hmm. itu, jadi kita dah ada masalah tu sejak sekian lama. Maka, quote-unquote, terima kasih COVID-19 telah membunuh Sistem <laughs> <laughs> yang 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 sakit tapi tak nak mati-mati tu. Ha kan ya? Dan tak nak sembuh. Jadi bagi saya bila keadaan macam ni berlaku kita kena berhati-hati. Saya bukannya macam uh, orang jual minyak ke apa ke macam uh, nak hyper hyper sangat. <laughs> tapi poin saya ya, yeah, the lost generation adalah satu risiko besar yang perlu di dilakukan sesuatu mengenainya. Uh, saya, kita boleh lihat contohnya macam brother Amin dah dah interview Dr. Mazli Malik hari tu, beliau ada yeah. tentang uh, agenda untuk Malaysia, usaha-usaha yang dilakukan oleh NGO, yang itu perlu perlu berterusan, okay mm -hmm. kemudian yang kedua, ini adalah peluang untuk bagi saya ibu bapa nurture, oleh kerana sekarang ni ibu bapa spend masa extra dengan anak-anak, terutamanya anak-anak sekolah rendah ini adalah masanya untuk ibu bapa nurture anak-anak dengan benda-benda yang selama ni kita tak boleh buat. Satu, sebab kita sibuk kerja. Kedua, mereka spend masa banyak dekat sekolah, uh, maka kita tak boleh buat. Sekarang ni mereka ada dekat rumah, kita pun ada dekat rumah. Um, kita boleh berbual dengan mereka, memupukkan rasa suka kepada membaca, kita membacakan...